Hai semua, hari ini Oh, tenang kok. Okay, okay. Masak. So, hari ini Sarah nak masak Dori sweet sour. Okay. Okay. Bahan-bahannya? Kita masak dengan mama, okay? Bahan-bahan dia bawang holland, bawang merah, bawang putih 4 ulas, carrot, tepung bistari, sos tomato, sos cili, sos tiram dengan ni apa? Sos ikan. Okey. So jom kita. Dan paling penting mestilah ikan dori. Ikan dori ni kita akan potong. So lepas ni kita nak goreng dia lah, deep fry lah, bagi dia rangup kan. Kemudian baru kita buat sos dia lah, sweet and sour. Okay, so kita kena potong halus-halus. Okay, tengah-tengah dulu ke? Okay, so mama nak potong ikan, saya potong halus, okay? Ikan mana? Ibu itu. Ikan bawang merah, sudah mati. Kita bawa tepung bistari dalam mangkuk. Dan kita akan celup dori lah dalam ni dan goreng. Dori ni kita potong kecil macam ni, okey? Supaya muat masuk dalam mangkuk. Ayah. Satu bawa kat apa ni? Macam tu. Sekejap Sedih. Sedih kak. Tak payah sedih. Masak dori je pun. Bukan. Ikan. Biar dia yang nak buat video masak. Biar dia pedih-pedih kan. Nak sangat kan. Ini kau tak dengar lah. Siap potong bawang macam ni sah. Macam ni esok je lah kot kita dapat makan dori ni. Jangan jumpa, jangan tu pisau tajam. Tengok. Tengok je. Pisau tak mau pegang eh. Okey. Mama. Hai, cakap hai. Hai. Nama saya Salman. Nah. Dulu. Nama baby. Hello, mama buat, okay, mama buat. Okay. Makan senang, makan bawang tu, makan bawang. Carrot pun kita potong lah. Carrot. Potong panjang-panjang. Dia ada cepat masak. Kalau tak lama nak tunggu dia lembut kan. So kita potong panjang-panjang. Macam ni lah. Dia kedih ke apa? Masa tangan, basuh muka lah. Basuh muka ke? Sorry. Oh, Salman comot lah dari tadi. Salman baru perasan. Mulut Salman. Okay. Salman dah basuh muka. Dia pedih tadi. Dia lelok. Okay. Dia garing macam ni lah. Ni yang dah siap masak. Masak. Asa nak tengok masak. Makan je. Lawa dengan masak. Nah,
Jadi mama ambil eh? Ha? Mama ambil okey. Okey. 3. Okey. Okey, so ni semua sos yang Zagah dah masukkan tadi, so kita nak tuang. Tak letak ke? Tak, tak, tak. Masuk tak je eh. Nampak sedap. Okey, so Mama dah masukkan, Sarah nak buat ayam, okey? Okey, so kita nak buat ayam. Kita nak buat ayam apa? Dia dah jaga. Dia dah jaga. Okay, so duduk pasang. Baby nak kira. Panas. Tak tahu. Okay, saya dah ambil makan. So, itu saja untuk hari ini. Jangan lupa. Sebelum tu jangan lupa like, share, komen, subscribe. Bye.